Rubastesi. Ya. Selamat Hai. Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia semua. Ya, Stacy nak tanya ni macam mana Stacy menyambut Hari Malaysia dekat Sabah ni? Okey, selalunya macam kalau di sini kami akan macam ada perayaan lah. Kira macam kami berkumpul. Macam hari ni pun sekarang ni ada event. Apa tu? Hari Keluarga bersama dengan Hari Malaysia sama-sama. Kita sama. Meriah, memang meriah lah sambutan dekat sana. Best betul, lah. Memang sangat meriah. Kat sini pun agak cukup meriah juga. Dan Stacy, mungkin sedikit ucapan Hari Malaysia kepada mereka luar sana? Ya, Stacy ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Malaysia kepada semua orang-orang Malaysia, termasuk Stacy juga. Dan harap-harap mudah-mudahan lepas ni kita akan lebih menjadi satu Malaysia. Ya, yeah. Terima kasih Stacy. Selamat Hari Malaysia. Thank you.